Ya. Oke, dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Thank you.
saya akan tunjukkanlah cara untuk redeem e-certificate siri webinar pada sesi sesi yang lepas pada bulan Februari dan juga bulan Mac. Okey. So, nanti sekejap saya letakkan akan stream. Okey. So, macam mana cara dia? Pergi kepada areducate.com, okey? Dan okey, mungkin boleh Faisal boleh tolong tuliskan apa tu alamat address tu dekat dekat ruangan komen, okey? Okey, lepas tu kita nampak ada tab e-certificate kan? Alright, jadi kita klikkan e-certificate ni. Kat sini pun sebenarnya dah self-explanatory dah sebenarnya kan. Dekat situ dia ada download e-cert. Tapi sebelum pada tu, kita scroll down ke bawah sekejap. Okay, kita tengok sini yang hari tu punya webinar. Okay, kan ada yang pada bulan 2, pada Cikgu Ashafa kan, pada Dr. Su kan. Jadi mana kita nak, kita perlukan kod. Okay, kod yang ada e-cert kod ni. Okay, kita copy kan satu. Okay, kita copy kan di sini. Dan kemudian kita pergi, contohnya kita nak claimkan sertifikat untuk ni lah, streaming recording atau CD 1 kan, daripada Dr. Su ni. Okay, jadi kita klik download e-cert. Okay, dan kemudiannya okay, kita isilah dekat sini. Saya buat dummy sajalah kan. Tapi dekat sini kita kena isikan nombor IC. Yang ini bawah tadi, kod tadi yang kita copy. Okey, lepas tu yang ini saya buat dummy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Okey, lepas tu kita tekan download. Bila tekan download, okey, sekejap ya. So sekarang ni kita akan dapatlah yang tadi tu, nama aktiviti, lepas tu tahap penglibatan kita peserta, lepas tu sijil penyertaan. Lepas tu ada kalau kita dah masukkan satu kan IC kita, dia akan senarai, sebenarnya dia akan senaraikan semua sijil yang kita dah pernah ikutilah. Jadi kita boleh tekan saja klik pada download sijil. Dan kemudian kita akan dapat sijil seperti berikut. Ini nama dia Surface Bin Studio. Pandai ni. Kan? Cikgu ni memang pandai. Surface Bin Studio. Okey? So rasanya okey tak? Okey tak?
Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, driving in a world of the creation. We'll see, we'll defy explanation. Requires travel, and for those who prefer to pack light when traveling, there are products designed to fit your needs, like the new ultralight and compact Powerlight 1700 series projectors from Epson. They weigh only 4 pounds and are as thin as a laptop, and deliver the performance you would expect from any bright Epson projector. Advanced features like wireless mirroring through Miracast makes these projectors turn into a smart display, easily project from your tablet or mobile device wirelessly. And with its easy adjustments like screen fit or automatic keystone correction, you will only have to focus on delivering a great presentation. With up to 3200 lumens of color brightness and up to 3200 lumens of white brightness, your content will be bright and colorful, even in daylight settings, thanks to Epson's 3 LCD technology. And with up to 1080p resolution, your full HD 1080p content will be sharp and clear, keeping your audience engaged. These stylish cutting-edge compact projectors are the perfect presentation tool for road warriors that need ultimate portability. Thin, light, and powerful. Take it anywhere where business takes you. The new ultralight and thin Powerlight 1700 series projectors from Epson. Powerful performance from a compact device. Epson, exceed your vision. Okay, assalamualaikum kepada semua cikgu-cikgu. Okay, hari ini saya bukan ke bersuara ringan tapi ada partner saya. Okay, saya perkenalkan dululah. Saya Ahmad Faisal bin Muhammad sebagai trainee coordinator di AR EduTech. Okay, Cik Ismail boleh perkenalkan diri? Okay, nama saya Ismail. Saya sebagai Education Associate. Okay, selamat perkenalan.
Okey, hari ini saya webinar kita pada hari ini itu menceritakan tentang tetapan rahsia Vindo 11. Okey, hari ini kita ingin menceritakan sedikitlah sebab sedikit tip penggunaan dan sebagainya kelebihan Vindo 11 dan bagaimana untuk update Vindo 11. Jika cikgu-cikgu ada soalan boleh ajukan di ruang komen, insyaAllah saya akan pergi dan memberi sedikit jawapan yang yang adalah. Okey. Waalaikumsalam. Okey Cik, okay, Cik Ismail. Dah sedia ke? Faisal jawab salam dulu. Faisal ramai cikgu bagi salam tu. Okey, cik ada cikgu bagi salam ni. Okey, daripada Facebook. Waalaikumsalam. Hari ni bukan cikgu Aman ya. Hari ni staff daripada Ajutek itu bahagian education. Hari ni kami nak senang-senang saja. Okey. Ayah betul tu. Okey, waalaikumsalam cikgu Rafida. Cikgu Sai, waalaikumsalam. Cikgu Suzana. Okey, waalaikumsalam. Okey, Cik Ismail, kita berbaliklah kepada tajuk kita hari ini iaitu tetapan rahsia Vindo 11. Okeylah. Kita terus kepada webinar kita lah pada hari ini. Saya tengok itu kan ada apa ni Microsoft telah melancarkan Vindo 11 lah, baru-baru ini telah melancarkan Vindo 11. Boleh tak Encik Ismail menyenaraikan ataupun listkan Vindo-Vindo yang telah dilancarkan oleh Microsoft? Okay, Windows ni ada banyak version lah. Dia bermula dengan MS-DOS, lepas tu Windows 1.0 hingga 3.0, lepas tu kita ada Windows 2000, Windows 98, Windows ME. Ya, ME ni ramai tak nak dengar lah. Ada Windows Vista, 7, 8, 8.1, 10 dan 11 yang paling latest. Wow, betul, banyak. Banyak kan? Oh, banyak jugalah Windows yang telah dilancarkan oleh Microsoft. Tapi kan dalam banyak-banyak Windows tu, saya dapat dengar lah daripada Encik Ismail yang listkan tadi. Kenapa Windows 9 tu tak ada? Saya cari juga dekat mana je Windows 9 tu terletaknya. Adakah dia sebut sebagai Delta ke dan sebagainya ke, memberi nama yang spesifik kepada Windows 9? Windows 9 ni tak ada kan, sebab ramai orang berpendapat lah yang letak nombor 9 kat produk ni tak bagus lah, macam bad luck lah, ramai orang berfikiran macam tu. Macam cuba tengok kalau iPhone pun, mana ada iPhone 9, terus iPhone 8 terus ke iPhone 10 kan, dia lancar sekali kan. Macam Windows ni pula, dia tak lancarkan Windows 9 tapi dia lancarkan lepas 8 tu 8.1, ha, macam tu. Kiranya macam ada bad luck sikit lah, betul tak? Faham tak Faisal? Okey, saya faham. Okey, saya faham. Macam adalah macam saya biasalah pergi apa ni, travel duk hotel-hotel. Tengok juga dekat hotel ni ada sebahagian hotel tak ada level 4. Level 4 tu ada tapi dekat lift tak ada menyatakan level 4. Ya, je ada menyatakan level 3, apa 3B ataupun 3A dan sebagainya lah. Sama okay lah konsep dia macam tu. Konsep Windows pun lebih kurang macam tu jugalah saya rasa lah. Bagi pandangan saya pun rasa macam tu juga Windows 9. Macam iPhone lah. Macam satu telefon ni sendiri pun tak memperkenalkan 9, terus kepada 10 dan sebagainya. Okay lah Encik Ismail. Kita berbalik lah kepada soalan kita ni. Saya rasa kan macam Windows 11 ni dah telah dilancarkan tapi ramai yang tak tahu kelebihan-kelebihan Windows 11 ni. Boleh ke Cik Ismail macam memperincikan apa kelebihan-kelebihan yang ada pada Windows 9? Boleh lah. Boleh bagi apa ni kata highlight yang paling penting lah, kelebihan yang paling penting tentang Windows 9 ni. Windows 11 lah Cik Faisal. Bila masih tadi kita cakap tentang Windows 9, sebab tu saya tersasul. Boleh lah Cik Ismail beri highlight yang paling penting lah untuk kelebihan Windows 11. Okey, yang pertama sekali lah bila kita update Windows 11 ni, benda yang pertama sekali kita nampak adalah antara muka ataupun user interface.
kita nampak macam desainnya, uish, lain betul, tak sama dengan video stand kan. Jadi kita agak kekok lah. Terutama sekali dengan kedudukan ikon ni yang ada kat tengah kan. Dulu kita guna video stand, biasa kita letak kat tepi kan, betul tak? Ah, okay. Hari ni saya nak tunjuk tips-tips sikit lah macam mana kita nak apa kekirikan ikon tu. Jadi macam, yelah kita dah biasa dekat Windows 10 kan, memory muscle kita pun dah biasa tekan ikon dekat sebelah kiri kan, betul tak? Betul tak Faizal? Baik Faizal? Faizal mute lah, tak dengar. Faizal, kenapa mute? Sorry. Oh, saya sendiri pun menggunakan Surface, kiranya barulah nak update kepada Windows 11 tu lah. Ada tengok juga Surface-Surface yang lain tu, macam Windows 11 ni macam cantik je, sedap je guna, sedap pandang, sedap tengok. Itulah saya nak tengok apa kelebihan yang Windows 11 ni ada. Okay, jadi macam saya cakap bermula kan, saya nak ubah tu dekat ikon tu ke belah kiri balik kan. Okay, bermula kita tekan buka setting, nampak kan? Okay, dah buka setting, kita pergi ke personalization. Lepas tu kita pergi ke taskbar. Kemudian kita pergi ke taskbar behavior. Yang taskbar alignment ni kan, kita tukar jadi left. Jadilah macam Windows 10 balik, adalah sikit-sikit. Okay, lepas tu kan, selain daripada kita tukar ikon tu ke belah kiri, kita juga boleh hide taskbar ni tau. Macam bila kita tak tekan ke apa ke, dia boleh hide sendiri, nampak ni. Ha. Bila kita gerakkan mouse ke bawah, baru dia muncul balik. Tapi kalau saya, saya jaranglah guna features ni. Okay, lepas tu kan. Okay, tapi yang macam sekarang ni, Windows 11 ni, dia yang baru ni, dia tak boleh drag icon ke taskbar lagi tau. Tapi jangan risau, nanti yang update akan datang, dia boleh. Nanti saya tunjuk sikit macam mana. Betul tak Faizal? Ya, betul Faizal. Tu. Betul tu. Saya sendiri, ah ya, dengar tak? Okay, ni cikgu-cikgu dekat Facebook, YouTube, ada dengar tak suara kami? Kalau dengar boleh tak komen, dengar-dengar. Sebab kami risau ke tiba-tiba ada tempat yang tak dengar. Okay, okay, saya terus lah, saya nak tunjuk sikit tips lain lah. Tapi yang ni hanya sekadar kita rasa masing-masing lah. Okay, Windows saya tengok ramai yang guna white mode tau. Saya tak ramai yang guna dark mode. Windows 11 ni dia boleh tekan dark mode tau. Okay, nak tekan dark mode senang je. Dia pergi ke tema. Alamak, lambat sikit pula. Biasa. Lambat streaming ni. Okay, kita pergi ke colors, bukan tema. Silap-silap, maaf. Okay, kita boleh tukar color ke dark. Kalau saya lagi suka yang dark team ni lah, sebab selesa buat kerja malam-malam. Betul tak Faizal? Ya, betul tu. Lagipun tak sakit mata kalau kita guna dark ni. Lepas tu kita boleh tukar color sekali. Kan saya warna biru je kan, saya tukar warna merah lah, nampak menjelas sikit kan. Cantik kan warna hitam ni? Okay. Lepas tu kan, saya nak share tips sikit lah macam mana nak guna start menu ni kan. Okay, start menu ni kita boleh customize. Yang bawah ni pun kita boleh customize. Yang bawah ni sebenarnya file-file yang kita baru buka lah. Jadi dia ada history kat sini. Jadi senang kita nak buka. Tak payah kita cari. Macam contohnya kita buka file semalam tu, just tekan start menu je. Nanti adalah file semalam yang kita buka, just tekan je. Senang kan? Tak payah buka folder satu. Lambat sikit. Yang ini cepat lah. Okay, seterusnya tips apa? Okay, tips. Okay, yang ni yang paling penting sekali lah bagi saya. Yang ini tips menggunakan task manager. Pernah dengar tak task manager? Faizal pernah dengar tak task manager? Tak pernah lagi dengar tu, Encik Ismail. Boleh tak? Kenapa tak pernah jelaskan dengar? Apa task manager tu? Okay, saya ceritalah. Task manager ni satu software yang sangat powerful. Dia memang sangat berguna lah untuk Windows. Lagi-lagi dalam situasi macam komputer tu tiba-tiba lag ke, tak boleh nak tutup software ke kan. Task manager ni lah paling berguna sekali. Okay, saya nak tunjuk sikit macam mana nak buka task manager. Nak buka task manager ni, dia ada beberapa cara lah. Pertama, kita right click butang Windows ni, right click tau, bukan tekan. Right click, okay, lepas tu kita tekan task manager.
Task Manager ni Windows 10 pun ada, tapi nanti yang Windows 11 update akan datang, Task Manager ni dah lain sikit lah, dia bukan macam ni, yang ni lama sikit. Yang baru nanti saya tunjuk macam mana. Okay, Task Manager ni memang sangat guna lah, sebab Task Manager ni dia boleh tengok setiap proses yang berjalan lah. Contohnya lah kan, kita buka Telegram. Lepas tu Telegramnya lag kan, contohnya kita nak tutup tak boleh kan. Kita boleh buka Task Manager ni. Contohnya Telegram ni kita dah pangkah-pangkah tapi tak nak hilang kan. Okay, kita buka Task Manager, kita boleh right click, tekan end task, nanti dia akan force close lah. Dia akan tutup Telegram tu secara paksa. Okay, dari Task Manager ni juga kita boleh tengok lah mana software yang menyebabkan kita punya laptop tu lag, nampak ni. Macam ni kita boleh tengok CPU usage dia 30% kan. Dari situ kita boleh tahulah mana satu app yang paling guna banyak CPU. Kalau yang makin banyak, makin tinggi penggunaan CPU ni, makin lag lah komputer. Kalau boleh kita nak elakkan 100% CPU usage lah dalam aktiviti harian. Okay, nampak ni. Yang paling tinggi ni Microsoft Edge. Jadi nanti yang ni banyak sebab tengah streaming atau yang dia banyak guna CPU. Okay, seterusnya kat Task Manager ni kita boleh tengok performance. Nampak ni, kita boleh tengok RAM berapa banyak yang tengah guna, disk berapa persen dia tengah guna, Wi-Fi pun boleh tengok tau. Kita boleh tengok Wi-Fi speed secara langsung. Nampak tak speed dia? Kat sini ada GPU. Okay, dan lagi satu fungsi penting Task Manager ni ada dekat startup. Startup ni paling berguna lah sebenarnya. Kalau kita kadang-kadang start komputer kan, kan ada macam lambat kan sebab nak tunggu setengah software tu start kan, betul tak? Okay, kita nak atasi masalah tu, kita boleh buka Task Manager, kita pergi ke startup, kita boleh disable apa aplikasi yang start masa kita start komputer tu. Biar cepat sikit lah sebenarnya kita. Memang benda ni memang salah satu tips cepatkan komputer. Betul tak Faizal? Ya, betul tu. Nampak ni, Faizal macam ni kita boleh. Nampak Microsoft Teams ni efek dia dekat startup, nampak dia tulis hide. Maksudnya memang ini salah satu faktor utama kenapa komputer kita start lambat lah. Jadi kita boleh tekan right click disable ataupun tekan sini tekan disable. Macam tu je. Senang kan? Memang Task Manager ni berguna lah. Lagi satu, dekat Task Manager ni kalau boleh lah kita tekan always on top ni. Kenapa saya kata macam tu guys? Sebab kadang ni bila software tu lag, kita pun nak buka tekan apa-apa tak boleh tau. Kita nak force close pakai Task Manager tak boleh sebab tak boleh tekan apa-apa kan. Sebab nanti kalau kita buka Task Manager pun dia keluar dekat background, dia tak keluar dekat depan. Jadi kita tak nak tekan apa-apa. Jadi fungsi always on top ni maksudnya tak kira apa-apa pun bila kita buka Task Manager dia akan sentiasa muncul dekat depan. Jadi senanglah. Lagi satu, macam mana cara kedua nak lancarkan Task Manager kan? Sebab contohnya komputer lag kan. Kita tekan Control Shift Escape. Nampak tak? Tiga butang, Control plus Shift plus Escape. Nanti keluarlah Task Manager. Simple je. Benda ni memang sangat berguna lah kalau buat kerja lag kan. Okay. Tapi insyaAllah komputer surface semua bagus-bagus. Kan Faizal? Ya, betul tu. Betul tu Cik Ismail. Dekat ni saya guna. Ini mudah sebenarnya untuk penggunaan kita. Okey, lagi satu saya nak tunjuk tips yang berguna untuk orang yang selalu multitasking kat Windows 11. Okey, Windows 11 ni. Yang ni sebenarnya Windows 10 pun dah ada lah. Cuma yang Windows 11 ni dia lagi senang. Dia refine orang kata. Dia macam polish lah fungsi ni. Contohnya kita dekat browser ni kita macam buka banyak apa? Banyak tab lah, banyak kerja kan. Tapi kita nak rehat kejap, nak buka YouTube, nak rehat-rehat kan. Kita boleh tekan butang dekat bawah ni. Kita tekan new desktop. Dekat new desktop ni macam ibaratnya kita ada dua screen lah. Tapi dua screen tu bertindih lah. Macam nampak ni. Tak perlu nak kita nak tengok YouTube ke apa ke. Jadi macam nak buat kerja lain ke, jadi lagi organize lah. Yang ni kita boleh nampak dia asing. Dia tak ada apa-apa aplikasi dalam screen ni. Jadi nanti tak terganggu lah kerja tu. Kalau kita nak rehat tengok YouTube sekejap ke.
Betul tak Faisal? Ya betul tu. Bagi saya yang ni sangat berguna lah, bagi satu kelebihan lah. Kita tak boleh campur aduk dalam satu page. Macam kita nak buka Facebook lah, buka Telegram lah, buka Word lah. Biasa kita tekan akan keluar banyak kan. Ni satu-satu je boleh keluarkan. Wow, sangat menarik ni. Memang sangat menarik. Banyak lagi lah setting yang kita boleh explore. Kejap. Lagi satu. Nampak ni? Saya nak tunjuk tips macam mana kita nak fully utilize start menu ni. Ni namanya start menu tau. Bila kita tekan Windows ni nama dia start menu. Saya pun random je features yang saya nampak yang boleh saya bagi tips saya bagi. Betul tu. Okay, tak apa. Okay, nampak ni. Kita pergi ke personalization. Kita nak customize ni tau start menu. Okay, kita pergi ke mana? Silap-silap. Bukan kat sini. Dekat sistem. Dekat betul lah tadi. Maaflah, lupa. Okay, kita tekan start. Apa? Kita ingat apa? Kalau betul boleh. InsyaAllah. Okay, nampak ni. Dekat start ni kan nampak ni. Show recently added app. Maksudnya kalau apa-apa aplikasi yang kita baru install, dia akan muncul lah nampak ni. Macam saya baru install WhatsApp beta. Dia muncul kat sini lah. Jadi senang lah nak cari kan. Tapi kalau kita nak disable fungsi ni, boleh. Jadi nanti lagi banyak ruang lah untuk recent file muncul kat sini. Okay, nampak ni. Show most used app. Yang ni pun nak letak pun boleh. Nanti app yang selalu kita guna dia muncul kat sini. Tapi kalau saya off lah sebab saya selalu letak aplikasi yang saya guna kat sini. Saya pin je terus. Nak pick. Ini pun nanti boleh customize nanti. Nanti saya tunjuk. Okay, yang ni kan folder ni. Folder ni fungsi dia. Okay, nampak ni. Kat bawah ni ada butang power off je kan. Sini kosong. Yang fungsi folder ni kita boleh letak shortcut. Macam setting ni. Jadi bila kita letak shortcut setting, muncul kat bawah ni, boleh tekan setting. Jadi yang setting kat atas ni boleh buang lah. Kita boleh kurangkan lah semak dia tu. Macam tu. Okay, lepas tu kita boleh letak shortcut file explorer. Ada folder icon file explorer. Download dokumen semua ada. Jadi lagi senang lah sebenarnya. Nanti tak adalah kita punya desktop ni serabut sangat. Lagi satu, kalau desktop ni serabut sangat, kita boleh right click. View. Untick show desktop aku ni. Jadi clean sikit lah. Jadi minimal. Jadi rasa seronok lah buka komputer. Tak ada nampak file penuh screen tu. Tapi boleh je kalau nak buat. Masalah pun. Okay, seterusnya. Apa lagi Faisal nak tanya? Ada tak? Mungkin Encik Ismail boleh cerita lagi ko apa-apa yang kelebihan yang ada. Nanti saya akan tanya selepas ini. Oh, feature. Okay. Tadi saya cerita banyak yang benda tak ada kan, macam Windows 11 ni kan, kita tak boleh drag icon ke taskbar. Nampak tak boleh kan? Okay, saya nak tunjuk lah nanti akan datang. Tak kisah boleh share screen laptop saya satu tak? Boleh kejap ya. Dah. Nampak tak? Okey, sekejap ya. Adakah laptop ni Encik Ismail dah update kepada Windows 11? Ini kalau nak tahu, ini Windows 11 yang paling latest. Senang ceritanya ni semua orang belum dapat lagi update ni sebab dia masih dalam fasa percubaan. Okey, tadi macam saya cakap mula-mula kan, yang apa, Windows 11 tak boleh drag icon ke taskbar kan, tapi akan datang nanti kita boleh nampak ni. Microsoft dia dah nampak dah masalah ni. Dia pun dengar feedback dari customer, bagus. Kita boleh letak ikon ni. Nampak? Boleh customize lah. Jadi jangan risaulah. Windows 11 ni dia akan bawa balik features dari Windows 10 sebelum ni. Okay, lagi satu kan. Saya nak tunjuklah task manager yang baru untuk Windows 11 yang akan datang nanti. Nampak tak kan dah design dia dah lain kan? Tadi warna putih, yang ni warna hitam. Dia dah design dia lebih moden, lagi konsisten. Windows 11 makin lama saya nampak design dia makin konsisten lah. Saya sebagai orang yang macam orang kata bukan OCD lah, tapi bukan OCD lah, OCD ni penyakit mental lah. Dia lebih konsisten lah dan saya suka kan. Betul tak Faisal? Ya betul. Faisal suka tak design yang konsisten ni?
saya suka sangat ah design ni, maknanya memudahkan kerja saya lah nanti untuk buat. Biasalah kalau kita kerja cikgu sebagai cikgu untuk simpan file dan sebagainya untuk record student, mudahlah simpan untuk track ke mana-mana. Ha, okey, lagi satu. Saya baru teringat. Sebab saya cakap direct tu kan. Baru teringat satu lagi features yang sangat penting lah yang ni saya guna hari-hari masa guna apa buat final year project. Okey, nampak ni. Kan kita selalu screenshot kan, tekan window plus print screen kan. Dia screenshot satu screen tu lah. Tapi ada lagi satu feature ni, kita tekan window shift plus S. Ha, dia keluar. Orang kata apa namanya, ni nama dia, aplikasi dia Snip and Sketch. Apa yang biasa Snip and Sketch ni, kita boleh screenshot ikut mana yang kita nak je. Tak perlu kita screenshot satu screen macam kita nak crop kuliah tu, itu susah kan. Dua step kan, yang ni satu step je. Select screen yang kita nak. Okay, lepas kita tekan. Ha, lepas kita boleh edit je, kita boleh lukis pakai pen. Kita boleh highlight, nampak ni. Lepas tu yang ni kita, lagi satu fungsi ni, dia mudah sebab dia tak perlu save tau, kita boleh terus copy. Kita tekan copy. Lepas tu kita buka contohnya lah Word. Kita buka Word kan. Kita boleh terus paste je. Maksudnya file gambar ni dia tak save pun, kita dah paste kan. Kita boleh tutup, tak payah save. Jadi kita jimat ruang sikit lah. Ha, yang ni saya screenshot gambar petak. Lepas tu yang ni kan dia ada fungsi ruler. Wow. Maksudnya kita boleh lukis pakai pembaris. Ha, nampak tu. Memang best lah. Memang yang ni salah satu, yang ni memang snipping tool ni memang bagus lah untuk sketch. Yang snipping yeah. tool ni, fungsi ni dia baru untuk Windows 11 sebab yang snipping tool yang Windows 10 dia lain sikit. Yang betul tu je sebenarnya. Lebih modern lah. Tu penggunaan ya, pembaris tadi, bagi saya penggunaan pembaris itu sangat penting bagi cikgu-cikgu yang mengajar matematik. Sebabnya ada satu tajuk matematik tu saya lupa dah tajuk apa yang menggunakan untuk pembaris tu. Contoh ada untuk untuk buat bentuk, untuk apa ni, untuk ukur keluasan dan sebagainya lah. Bagi saya penting sangatlah Windows 11 ni untuk surface-surface yang ada. Betul je Ismail? Betul. Okey. Tadi saya screenshot petak kan. Saya tekan lagi window shift plus S. Okey, nampak ni, kita boleh lukis bentuk yang kita nak. Ha, nampak tak? Bagus kan di sini. Boleh lukis, boleh pakai pembaris, nampak ni. Boleh save, boleh share, macam-macam lah. Nak tekan screenshot satu screen pun boleh juga. Ha, nampak ni. Kita tekan, boleh edit terus. Memang senang lah. Saya paling suka fungsi ni. Okey, lagi satu kan. Ini fungsi-fungsi saya nak tunjuk sikit lah, fungsi-fungsi Windows 11 yang akan datang. Okey, fungsi-fungsi Windows 11 yang akan datang. Okey, nampak ni, ni start menu ni kan. Kan satu-satu ikon kan. Kita boleh customize lah, kita letak dia jadi folder. Ha, ni kejap lagi dalam masa beberapa bulan dia akan release lah fungsi ni. Jadi kita boleh organize sikit lah depan ni. Kita letak yang kita suka kan. Kita boleh rename dia jadi Microsoft. Ha, okay. Ha, saya suka lah sebab saya bukan jenis yang suka letak ikon banyak-banyak kat desktop. Saya suka kosong. Ha, saya letak semuanya dekat start menu ni. Memang senang lah, file-file semua ada kat sini. Kalau nak tekan more boleh, scroll-scroll je. Ah, macam tu. Wow. Suka nak tengok semua aplikasi ni. Start menu ni sebenarnya ini tips-tips saya lah untuk nampak lebih minimal. Betul tak Faizal? Kalau dashboard yang ni kosong, kalau contoh kita letak gambar satu family, wow. Kita buka-buka surface atau buka-buka laptop kita tengok, wow, gambar family kita. Kena pula gambar masa tengah bercinta, Allahu Akbar. Apa ni Faizal? Apa Faizal ni? Saja. Kita kena ada selain-selain sikit barulah webinar kita itu wow, menarik. Janganlah kita tertumpu kepada satu saja, kita campur sikit-sikit. Bagi keceriaan tu penting bagi saya lah. Betul tu Faizal. Okey, lagi satu fungsi dia. Nampak ni dekat taskbar ni kan?
ini fungsi baru tau, sekarang tak ada lagi. Akan datang ada lagi. Bagi saya memang seronok fungsi ni, nampak ni. Ni volume ni. Jadi kita kalau nak tekan volume kan, kita kena tekan dulu drag-drag bagai kan. Okay, fungsi baru ni, kita just letak mouse ni, kita drag je ikon nampak tu. Volume dia berubah. Kita drag scroll wheel. Nampak tak? Faisal nampak tak? Nampak. Nampak volume dia boleh berubah macam tu je. Ini fungsi barulah. Akan datang. Saya rasa dalam minggu depan, sebulan lagi dah ada dah kot. Ha, lagi satu yang fungsi baru dia, kat Bluetooth ni. Ha, ini yang baru lagi lah. Nanti kita boleh select device terus dekat sini. Jadi kita tak perlu buka setting. Ha, dia step dia berkurang lah. Lama-lama saya nampak Windows 10, apa Windows 10 pula. Windows 11 ni makin lengkap lah fungsi dia. Memang best. Ha. Betul tak Faisal? Ya betul tu. Sangat menarik lah bagi saya. Nampak best kan Windows 11 ni? Boleh tak cikgu-cikgu komen sikit, best tak Windows 11 ni? Dah ada yang dah update ke belum? Mesti dah ramai yang dah update. Ya. Yeah. Sebab sekarang lagi pun Windows 11 baru dilancarkan. Mungkin dah ramai yang untuk tunggu. Saya rasa saya panas sebab pakai mask. Pakai mask sekejap. Boleh buka face mask tu sikit Encik Ismail. Biasalah pecah ni guguk sikit yang kau terasa panas. Lupa saya nak buka mask, maaf lah. Oh ada ni, ada yang komen ni kata best lah Windows 11 ni. Ada yang kata komen best. Sebenarnya banyak lagi tapi dia lebih kepada arah teknikal lah. Dia macam background. Yeah. Macam, apa yang saya nak cerita contohnya macam direct access API. Maksudnya contohnya bila kita buka satu file yang memerlukan banyak data kan. Macam game lah contohnya kan, CPU tu kena access banyak data. Ya yeah, betul. Macam, kalau yang sebelum ni Windows 10 dia kena access data tu daripada RAM tau. Jadi dia ada delay sikit. Ha, jadi yang fungsi Windows 11 ni satu feature baru dia, dia boleh direct data tu terus ke storage SSD. Maksudnya memang majulah, latency dia pun berkurang. Betul tak Faisal? Faisal mesti tak faham kan, dia terikut sikit tapi memang best lah fungsi ni. Saya kurang sikit faham sebenarnya tapi saya tengok ni, tengok flow yang Cik Ismail cerita tu. Beri gambaran sikit sedikit lah untuk saya buat selepas ni macam mana nak tentang Windows 11. Okay, ni Cik Ismail ada komen ni. Dia kata belum cukup mahal lagi. Macam mana tu Cik Ismail? Mungkin selepas ni kita mungkin ada ke pertunjukan bagaimana cara untuk update Windows 10 kepada Windows 11? Ada ke Cik Ismail? Belum cukup mahir, jangan risau. Windows 11 ni senang je nak guna. Ha. Apa? Boleh, kalau nak lagi mahir kita boleh search tips-tips banyak kat Google. Jangan risau. Sekarang ni kita sedikit lah. Apa, Muhammad Zaidi cerita macam mana nak update Windows 11. Berbayar kah? Okay. Windows 11 ni free je. Okay, saya nak cerita lah. Windows 11 ni kan kadang ada orang dah tekan. Okay, saya tunjuk sikit lah. Tak apa, nanti nampak dah. Yang tu mungkin nanti ko Cik Ismail untuk update tu setting tu semua ko. Nak kita pula. Ni ada. Ya? Yeah? Apa dia Pak Isal? Mungkin nanti ko kita tunjuk setting tu sebagainya ko. Ke Cik Ismail nak tunjuk terus je? Saya tunjuk terus lah, senang. Boleh juga. Okay, nak update Windows 11 ni senang je. Kita tekan setting. Maaflah saya madap sini sebab saya guna dua komputer. Okay, tekan Windows. Tekan Windows update. Okay. Macam saya ni saya tak boleh nak tekan check update lah sebab dah ada update ni. Nanti ada butang check for update. Tapi sebelum nak update Windows 11 tu, kita check dululah komputer kita tu compatible ke tak. Okay, nak check tu kan. Tekan apa nama dia, PC help check nama dia. Okay, kita tekan. PC help check je nama dia. Sekejap loading pula, ini bukan ni. Okay, PC help check. Tak, dia nak buka, nak download tu kena search Windows 11, silap-silap. Okay, sekejap je. Inilah ini. Sekejap.
dah hilang dah website dia sekejap. Macam mana boleh hilang je, Pak Zal? Tak apa, slow-slow. Nanti ada kok. Mungkin terlampau ramai sangat ya ni, ya apa ni? Yang cuba untuk cari Windows update kepada Windows 11. Okay, nak upgrade Windows 11. Okay, nampak ni. Check for upgrade now. Ini tekan, dia akan tekan check for update automatic lah. Sekejap lagi satu, ada satu cara lagi. Sekejap. Ni nampak ni. Ada PC health check app ni. Kita download dulu. Kita download ni kenapa? Sebab kita nak tengok. Kita nak tengok apa? Laptop kita ni boleh ke tak upgrade Windows 11? Okay, sekejap saya tengah install. Sekejap ni nak install. Tak apa, kita tunjuk sesuatu. Tunggu sebentar ya. Bina cara tetapan rahsia Windows 11, kita kena tunjuk daripada permulaan daripada kelebihan dan seterusnya kepada update Windows. Nampak dah set install, kita buka. Okay, lepas tu nampak ni dah buka PC Health Check ni, dia ada introducing Windows 11. Kita tekan check now. Okay, dari sini kita boleh nampak lah. Nampak dia kata this PC meets Windows 11 requirement. Okay. Dah nampak tu, baru kita pergi setting, tekan check for update. Tapi kadang sesetengah PC ni, kita dah tekan check for update kan, dia tak muncul lah Windows 11 ni. Jadi dia ada cara dia. Pertama, okay. Okay, ni kalau yang nak update dalam segera lah, sebab setengah laptop tu dia tak dapat Windows 11 lagi, sebab Microsoft ni dia tak boleh release update secara serentak tau, sebab file update tu besar, dalam start-start saya dalam 4GB. Jadi kalau ada berjuta-juta orang download file 4GB serentak, nanti server dia orang tu tak mampu nak tampung semua data tu. Macam tu lah, jadi sebab tu lah dia release pelan-pelan. Ada yang dah dapat awal, ada yang belum dapat. Jadi tapi jangan risau, kalau nak update awal boleh je. Kita search Windows 11 download. Okay, tekan download. Pilih Windows 11 tau, jangan 10 pula, nanti download Windows 10. Okay, nampak ni, dia ada tulis Windows 11 Installation Assistant. Okay, kita tekan download now. Okay, kita save kat mana folder yang kita nak, kita buka. Tekan yes, tak muncul pula kat screen, tak apa. Macam saya ni, saya punya dah paling latest lah. Memang dah betul-betul paling latest. Kalau dia masih pakai Windows 10 ke ataupun Windows 11 yang versi sebelum ni ke, dia akan ada keluar update lah. Just tekan update je kat sini. Lepas tu selesai. Restart komputer dah. Mungkin kita boleh tunjuk dekat Surface yang kita guna kot, Ismail. Bagaimana? Boleh ke tunjuk dekat Surface untuk update Windows 11 ni? Macam Surface saya ni memang dah Windows 11 lah. Saya tak boleh nak tunjuk. dia kena... Kena Windows 10 ke Windows 11 yang versi pertama ke, macam itulah. Tapi saya rasa dah nampak kot apa yang Cik Ismail dah tunjuk ni, bagaimana untuk update kepada daripada Windows 10 kepada Windows 11. Ada lagi tips-tips je, tapi yang saya rasa paling berguna lah untuk mengajar macam snip and sketch lah paling berguna. Ada soalan tak, Faizal? Ada sesiapa ke ada soalan tak nak tanya? Ya, ada ni soalan dekat Facebook, kata nampak best sebelum ni, takut je nak update ke Windows 11. Hari ni nak try lah ke apa Windows 11. Macam mana tu Cik Ismail? Jangan risau lah, takut. Jangan risau, jangan takut. Windows 11 ni lagi-lagi lah produk Microsoft Office kan. Memang Microsoft ni memang dia dah banner Windows 11 tu untuk Microsoft Office. Memang kalau yang siapa yang pakai Microsoft Surface ni, memang jangan risaulah. Memang Windows 11 tu memang tak ada bug ke, tak ada tiba-tiba mati ke apa ke, jangan risau. Apa, sebab Windows 11 ni sebelum Microsoft release, dia dah bagi dekat beta tester. Saya ni beta tester lah, saya dah guna software, saya cuba stable tak stable. Kalau tak stable, hantar apa namanya lock, hantar bug lock nama dia, apa namanya, lockcat. Hantar bug ke Microsoft, nanti dia ni lah tengok masalah tu, dia orang akan cuba selesaikan. Macam tu lah, kita ada community beta tester. Jadi kalau Microsoft kata dah release Windows 11 tu, jangan risau, download je. Kalau dah ada keluar tu, download je, jangan takut-takut. Okay, apa tu? Apakah minimum requirement untuk upgrade ke Windows 11? Saya sekarang Windows 10 Pro, okay.
tak silap saya yang penting lah, yang paling penting sekali, komputer tu kena ada TPM 2.0. TPM 2.0 tu maksudnya Trusted Platform Module 2.0. Trusted Platform Module 2.0 ni adalah satu hardware yang ada dekat dalam komputer yang digunakan untuk simpan key. Untuk simpan key encryption lah. Maaf lah teknikal sikit, maaf. Okay, tak apa. Lepas lagi satu, tak silap saya, CPU dia kena, tak silap saya lah, kena generasi ke-8 dan ke atas. Biasa CPU ni dia akan tulis, kat stiker tu dia ada tulis 8 gen, 9 gen kan. Itu kita tengok lah, biasanya 8 gen ke atas lah baru boleh update. Maaf lah kalau silap, saya rasa 7 ke 8 lah. Ada setengah tu 7, dia ada pengecualian. Jangan risau lah, macam Microsoft Surface ni, kalau Microsoft Surface memang semua boleh update lah. Kecuali yang Surface lama-lama tu lah, yang tu memang tak boleh lah kan, Faisal kan? Ya, betul tu. Yang baru-baru yang dekat AR EduTech yang ada ni, semua boleh update. Itu. Saya sendiri pun ada buka juga Surface Go, apa Surface yang lain untuk update. Ada nak tanya? Apa lagi nak tanya? Apa kelebihan Windows 11? Okey, Windows 11. Okey, saya generalize lah. Windows 11 ni kelebihan dia. Kelebihan dia yang pertama, design dia yang baru lebih moden. Dia dah tak pakai design Windows 10 tu. Design Windows 10 tu saya rasa moden lagi lah, tapi dah outdated sikit. Windows 11 ni dia lagi cantik lah. Lagi satu, Windows 11 ni kelebihan dia, dia ada ni Android emulator. Maksudnya kita boleh buka aplikasi Android dekat dalam Windows. Tak perlu apa, tapi fungsi Android emulator ni sekarang ni dia masih belum dilancarkan kat Malaysia lagi lah, tapi tak lama lagi dia akan lancarkan lah. Sekarang ni dia masih cuma ada dekat USA je. Satu-satu negara yang ada, tapi insyaAllah tak lagi ada. Mungkin dia akan masuk di Malaysia tu, akan menyusul di Malaysia nanti. Baik, lagi satu. Ya, Cik Ismail. Lagi satu kelebihan dia tu, dia lebih pada technical sikit lah. Macam saya cakap tu, direct access API yang security dia, yang sebab kenapa dia kena guna TPM tu, itu lebih technical lah. Yang tu kalau saya cerita, semua tidur je lagi. Faisal pun tidur, kan? Ya, betul tu. Saya technical ni kurang sikit. Mungkin technical ni lebih pada roommate tu. Banyak lagi fungsi-fungsi Windows 11 ni. Tapi saya, saya cerita yang saya biasa guna lah tadi. Task manager, snipping tool. Dua tu penting lah sebenarnya. Dia boleh guna untuk mengajar dalam proses pembelajaran. Nanti contohnya kalau komputer lag ke apa ke, tak perlu kita matikan for shutdown ke. Kita boleh buka task manager, close app tu. Jangan risau, tak perlu tunggu lama-lama ke, boleh dalam masa tempoh masa sekejap dia dah selesai. Kan, Aizal? Ya, betul tu. Faisal tak ada nak tanya apa-apa sikit ke? Kejap ya, kita bagi laluan kepada cikgu-cikgu untuk isi buah-buah kehadiran ni, kerana buah-buah kehadiran ni sangat penting bagi cikgu untuk apa ni, nak kumpul jam kredit lah. Jam kredit SPL KPM tu. Okay, boleh lah isi buah-buah kehadiran. Boleh tak minta tolong seorang daripada Facebook, YouTube untuk ping komen ni? Komen apa? Ni komen buah-buah kehadiran peserta kita hari ni, webinar kita pada pagi ni. Boleh isi dulu. Boleh ambil masa sikit untuk cikgu isi-isi. Lagi tips apa? Okey. Ya, apa lagi cik sebab yang rasa berguna untuk orang lain, kepada cikgu-cikgu yang lain? Kalau nak tips lagi, saya boleh bagi satu lagi. Faisal nak? Okay, boleh. Boleh juga. Okey, boleh saya ambil okay lah. Saya sekejap lagi. Tip satu lagi. Okey, kita pergi ke, okey, contohnya kita ada buka banyak aplikasi kan. Tapi setiap aplikasi tu volume dia semua sama kuat. Jadi kita tak boleh nak dengar semua apa? Kita tak boleh nak dengar, tak nak dengar semualah kan, sebab semua aplikasi tu ada suara. Lepas tu suara dia semua sama kuat. Jadi kita perlu dengar serta-serta. Okey. Mula-mula kita buka setting. Okey, lepas tu kita, okey, kita pergi setting kan. Lepas tu kita pergi kat mana ya? Bluetooth and device kot, asal saya.
dia pergi kat sound. Mana sound? Saya pun jarang guna tapi saya tahulah. Ha, ni kat sistem, sound. Okey, nampak tak ni? Dekat bawah ni dia ada volume mixer. Volume mixer ni, ha, kita boleh kontrol setiap aplikasi volume dia nak berapa. Nampak ni? Ni kan semua 100 kan? Maksudnya semua volume ni sama kuat. Kita boleh kurangkan lah satu-satu. Satu ni nak rendah, satu ni nak kuat. Ha, macam tu. Senang kan? Ni bergunalah. Lagi-lagi contohnya kalau apa, satu tu kita tengah dengar lagu ke, lagi satu tengah tengok YouTube ke kan. Ha, bolehlah kontrol sikit. Ada lagi tips nak tanya Faisal? Di sini apa ni, ada tak juga aja. Ya, ya, saya ada teknikal sikit. Kenapa mungkin tu Faisal? Mungkin Cik Ismail boleh cerita lagi kot, ya, apa-apa tip yang lebih kelebihan dan sebagainya. Kelebihan dia lagi, jap. Tapi kelebihan ni dia tak ada lagi lah, tapi dia akan datang coming soon. Apa, saya pun tak dapat lagi, tapi benda tu masih dalam fasa perjumpaan. Fungsi ni memang paling berguna sekali lah. Memang ramai orang dinantikan. Fungsi ni dipanggil tab explorer. Maksudnya kita boleh buka, ni kan yang saya buka sekarang ni kan file explorer kan. Ha, tab explorer ni, fungsi ni kita boleh buka file explorer macam Chrome. Dia ada tab kat atas banyak. Ha, macam Microsoft Edge ada tab. Jadi kita boleh, tak adalah macam banyak sangat apa file explorer dekat desktop ni. Jadi dia lebih clean lah. Tapi sekarang ni saya tak banyak tunjuk lah. Kalau nak tunjuk boleh kot, saya search tab explorer. Ha, nampak ni gambar dia. Alamak. Boleh buka dalam detail tak? Ha, ni nampak ni. Dia macam guna browser lah macam Microsoft. Nampak dia ada tab. Fungsi ni memang akan datang sekejap lagi. Tak lama lagi memang akan ada lah. Best tak Faisal fungsi ni agak-agak? Sangat best. Bagi saya sangat best lah. Bagi memudahkan kerja kita nanti. Okay. Itu sajalah tip saya. Kalau Faisal ada nak share lagi, nak tanya lagi. Saya tak ada kot, mungkin saya tak ada. Ni okay, mungkin ada cikgu-cikgu daripada Facebook, YouTube ada boleh tak so, tanya apa? Ada soalan tak ingin bertanya? Mungkin boleh Cik Ismail tu jawab. Kalau ada masalah komputer ke apa tu boleh tanya. Boleh tu tanya je. Jangan malu-malu, jangan segan-segan. Kalau tak ada tak apa. Okay, Faisal ada apa-apa benda nak cakap? Itulah saya pun rasa Cik Ismail dah cakap banyak dah. Dah banyak bagi tip, dah banyaknya bagi apa ni, menceritakan kelebihan Windows 11 dan sebagainya. Tak, daripada ni, follower-follower kita daripada YouTube, Facebook ada tak nak tanya soalan? Oh ni Cik Ismail, soalan ni saya rasa paling bagus kot. Apa yang menyonokkan lah. Oh ini jadi Windows 11 boleh pasang. Boleh tak Windows 11 pasang tak, ini soalan ke kenyataan ni? Saya rasa ni kenyataan ni. Windows 11 je memang boleh run Android. Dia pakai apa? Nama dia, saya tak ingat lah, tapi ada nama dia. Nama API yang digunakan untuk run aplikasi Android tu, dia emulator. Tapi dia bukan macam emulator biasa-biasa lah. Dia memang apa nama dia, Intel Bridge ke apa, saya tak ingat lah, tapi ada istilah dia. Tapi memang boleh, akan datang nanti. Sekarang ni fungsi tu dah ada, cuma masih dekat USA je. Ha, ni ada Encik Arifin yang tanya. Ui, terus masuk kan? Tak ada warning kan? Encik ada soalan ke? Ada. Mungkin Encik Arifin perlu kenalkan diri dulu tu. Apa ni, Ismail? Dah jawab ke yang ni Cikgu Chang Tun Kuat ni? Oh, saya dah jawab tadi yang TPM 2.0 CPU. Ya, kita check saja dengan PC health check tu kan, daripada Microsoft kan. Kalau nak check boleh download PC health check tu. Okey, tunjuk lagi sekali boleh tak? Man. Tunjuk, saya terlepas lah.
Mana nak dapat PC health check tu? PC health check okey. Okey. Nak tengok PC health check tu, buka je Windows 11. Okey. Buka. Nak gunakan ejen carian Bing eh? Nak guna Bing boleh. Bing. Janganlah cari. Baru betul. Okey, kita guna produk Microsoft kan. Betul. Windows 11. Okey, search Windows 11. Okey, lepas tu tekan link yang pertama ni. Sebenarnya cuba tengok pakai apa ni Microsoft Edge sikit. Rasanya experience dia saya rasa dia tak, yang komputer saya ni saya tak boleh nak pakai Edge sebab saya. Oh, ya ke? Okey, boleh dekat Surface kot Cik Ismail. Dekat Surface. Boleh share screen Surface. Okey, kejap ya. Tu kalau ikutkan saya memang lagi suka guna Edge ni sebab Edge ni dia lagi satu Edge ni startup dia laju tau. Sebab dia memang dah masa dah diprogram dengan Windows untuk start bersama-sama macam tu. Jadi dia memang lancar lah. Mungkin tips kepada apa ni Faisal dan penonton yang mengikuti apa siaran Digital Classroom ni kan. Jadi kita selalunya kalau dekat Singiat ni kita tak share lah apa tu entire screen. Kita share kan tab dia saja. Okay. Ya betul tu Cik Wifi. Okey dapat okay. Ni saya dah search. Okey. Ini menggunakan engine apa menggunakan Microsoft Edge. Kita gunakan engine carian Microsoft Bing. Okey. Dan kemudian kita cari kan. Nak cari apa tu keyword dia Ismail? Search je Windows 11. Okey. Lepas tu? Dah tekan tu? yang pertama okey jap saya buka baliklah. Ya kena slowly. Jangan laju sangat. Saya tengah buat ni. Saya dah cikgu cikgu tengah nak tu webinar kita ni. Mungkin dah cikgu dulu tu pada setting tu. Okey nak tahu boleh update kan kita search window. Alamak. Maaflah saya dah setting lain Windows 11. Kita search Bing dululah sebab saya dah terset Google. Okey dah buka Bing kan? Okey. Search dia Windows 11. Okey. Nampak tak ada link yang upgrade to the new Windows 11 OS ni kan? Oh, okey. Okay. Okay. Saya tengah buat ni. Alright. Lepas tu? Tekan. Okay, tekan link tu kan. Lepas tu kita scroll bawah-bawah sampai bawah. Kalau nak tengok ni boleh juga kan. Best ni tengok. Fungsi satu-satu. Okay, scroll ke bawah. Nampak ni. Dia sepatutnya ada dekat sini. Download. Tapi yang ni dia kata your PC is already running Windows 11. Dia ada sepatutnya link dekat sini PC health check download. Sekejap saya search. Ada tak? Dah install belum? Kena share screen lagi satu lah. Faisal boleh share komputer lagi satu tak? Faisal? Boleh kejap ya. Okay yeah. Nanti. Okay ni website dia kan. Nampak tak? Okay kat bawah ni. Scroll ke bawah nampak dia ada satu butang ni untuk download isi check. Okay. Tapi macam tadi saya dah download lah kan. Dekat sini saya dah download isi health check. Okay. Dia kena install ke ni nanti? Dah download tu. Okay dah download kan. Sebab ni saya dah download. Buka je. Install. Tapi saya dah install lah tadi. Sebab saya dah install tu yang dia error. Jadi selalunya tips lah kepada pendengar kan. Kita kadang-kadang ni apa ni dia ada malware lah. Dia kadang-kadang nama dia PC health check lah kan. Tapi kita kena pastikan lah yang kita run ni PC health check ni daripada Ismail boleh tunjuk tadi website tadi? Balik turun sikit screen tadi. Nanti masuk pula yang apa program-program yang apa macam malware kan? Nak tengok link je. Pastikan kita ambil pada www.microsoft.com kan. Bukannya dekat PC health check yang lain-lain lah. Okay.
Alright, okay. Sambung balik. Ada soalan lagi. Kalau PCI 7 boleh update Windows 11 ke tak? Okay. Yang ni saya nak tunjuk sikit. Okay, kalau nak tahu boleh ke tak kan? Kita kena tengok i7 tu i7 generasi keberapa. Oh, okay, nak tengok ada generasi je rupanya? Ada. Nak tengok generasi keberapa kan? Kita boleh macam saya tunjuk tadi lah. Buka task manager, dia ada dua cara lah. Tapi secara senang right click butang task. Apa butang Windows ni right click tau. Okay, kita buka task manager. Okay, lepas tu kita buka performance kat sini. Tapi yang ni task manager baru. Yang lama lain sikit kot. Kat sini. Nah, dari sini kita tekan CPU, nampak kita boleh tengok i5-9300H. Maksudnya 9 ni kan, maksudnya CPU ni adalah CPU generasi ke 9. Kalau 10, sekarang ni generasi berapa Ismail? Ha? Sekarang? Yang paling latest? Ya. Yang paling latest generasi ke 12. Tapi generasi ke 12 ni dia baru release lah, baru saja dilancarkan beberapa bulan lepas untuk gaming laptop semua. Generasi ke-12 ni memang lagi hebat lah, lagi power lah. Tapi macam saya cerita tadi. Jadi menjawab pada ini, cikgu, mungkin cikgu Zaidi tadi tu kan, i7 ni boleh ke tak update Windows 11 ni kalau dah tengok generasi ni? Tapi macam saya cakap lah, nak senang download je PC health check tu. Dia akan check semua sekaligus. Kalau tak boleh, dia kata tak boleh. Kalau boleh, boleh. Ha, macam tu. Alright. Yang saya tunjuk ni nampak ni. Kejap. Okay. Nampak ni kan saya tekan check now kan. Nampak dia tulis meet requirement, nampak ni. Kalau tekan see all result, nampak ni. Dia kata dia memang tekan tu dia terus keluar ke ataupun dia akan check dulu ke? Ni sebab mungkin dah tekan dah sebelum ni kan. Dia terus ke? Keluar. Dia laju je keluar. Oh. Wow. Dia tak ada loading loading apa, nampak ni. Tulis the processor is supported for Windows 11, nampak ni. i5-9300H. Tak payah susah-susah check satu-satu. Download je FB. Lepas tu tekan check now. Itu saja. Tapi biasa PC lah, maksud saya PC yang desktop yang petak besar tu kan. Majority laptop apa komputer yang besar tu kadang dia tak ada ni TPM. Hmm. Yang tu memang susah lah, walaupun CPU dia dah paling latest tapi TPM tak ada, tak boleh update. Okey. Macam tu. Okey. Okay, ada soalan lagi? Alright, so kalau sebenarnya kita apa ni, kalau dia tak available tu bolehlah dapat akan pada apa ni Microsoft Surface DAR EduTech untuk warga pendidik lah kan. Boleh dapatkan Microsoft apa ni Surface yang terbaru dengan apa ni promosi-promosi setiap bulan pun kami ada promosi baru kan. Boleh dapatkan. Lepas tu nanti kasih boleh lah untuk Windows 11. Alright. Best lah Windows 11 ni. Saya bunuh diri dulu. Bagi memudahkan lah kerja-kerja apa design yang cantik dan sebagainya. Betul tu. Okay, ada apa lagi Cik Ismail nak jelaskan? Saya rasa itu sajalah. Saya rasa itu sajalah penyampaian saya hari ni. Kalau Pak Ismail ada nak tambah apa-apa, silakan. Saya bagi saya tak ada tambah apa. Pak saya masih belajar lagi untuk setting ke video 11 ni. Tak, mungkin cikgu-cikgu daripada Facebook dan YouTube ada soalan ke nak tanya? Kalau tak ada soalan, kita ini kalau ada soalan, insyaAllah kita cuba jawab. Kita tunggu dah dulu seketika waktu ni Cik Ismail. Jangan lupa isi borang kadir tadi. Borang kadir tu sangat penting lah. Saya pin sekali lagi lah. Tak Cik, apa aktiviti yang kita perlu laku lagi? Sama-sama tu saya nak cakap, setiap hari Sabtu Ahad kami ada buat program apa namanya training macam Minecraft, gaming code semua tu tau. Kan Faizal kan? Ya betul tu. Boleh terangkan sikit? Dah, ikutkan. Esok kami dah menjalankan iaitu apa ni kelas modern classroom secara fizikal di DCEC. Bagi permulaan esok kami akan menjalankan iaitu one hour free percuma, apa? Satu jam percuma kepada
pelajar berumur daripada 7 tahun hingga 18 tahun, iaitu apa ni, bermain Minecraft sambil belajar. Kita akan belajar coding dalam cara bagaimana untuk cara coding dalam Minecraft untuk bina dan sebagainya lah. Faisal, ada Cikgu Nur Zamzarina tanya macam mana nak join. Nak join? Kejap ya, saya cuba masukkan. Mungkin Puan boleh masuk ke grup Telegram kami dan daftar. Faisal boleh bagi link dia tak dekat sini? Boleh kejap ya, saya cuba copy kejap ya. Ya, ya, Cik Ismail masih mencari lagi. Tak apa, Pak Isal. Apa, kita cuba slow-slow. Ni baru apa webinar pertama kita lah, berdua. Nampak tu dah ada dah link dia. Dah ada dah link. Boleh kau boleh dapatkan link dah masuk itu. Sebab kami dalam group Telegram ni juga bukan kami hanya sediakan apa kelas Minecraft saja, ada coding, Edubik, Zumbik dan sebagainya lah. Ataupun layari laman web kami iaitu www.aredutech.com Ismail kan? Ya. Kat situ ada senarai program-program yang kami akan buat lah. Ya, yeah, betul tu. Tu Muhammad Zaid Designer ada tak link kehadiran? Ada. Tak bisa boleh. Link kehadiran nanti kami cuba komen dekat Facebook ya. Sebab saya tak boleh dekat sini, saya tak dapat login Facebook Cikgu Aman. Nanti saya cuba untuk bagi dekat siapa-siapa untuk komen dekat situ ya. Oh ala, link kat Facebook tak ada. Kejap ya. Saya boleh. Oh, program Minecraft tak ada online ke? Untuk Minecraft ni yang kami nak buat ni bersemuka lah. Ya. Yeah. Bersemuka tu lebih mudah lagi lah, sebabnya kami dekat sini kalau anak-anak dah ada kemudahan yang dah ada ni lah, dah ada kemudahan yang ada kat sini, kami sediakan lah surface untuk belajar cara bermain dan lah, sebagainya. Nanti kami bagi surface setiap seorang, boleh main lah seorang-seorang. Ya, yeah, betul. Okey, ada apa-apa soalan? Kalau tak ada soalan tu, okey kita sampai pada penghujungnya tu. Okey, sampai sini-sini saja. Faisal? Ya. Ada nak cakap apa lagi tak? Bagi saya tak ada apa-apa dah. Cik Ismail mungkin ada nak tambah apa-apa lagi ke? Tak ada dah. Ya, tak ada dah. Okey, sekian itu saja dari Video Academy. Okey, sekian daripada kami. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Muka saya tak muncul. Apa-apa untuk cikgu-cikgu untuk dapatkan survey, boleh hubungi nombor yang tertera di skrin anda itu, di skrin. Boleh hubungi Puan Siti untuk dapatkan survey dan bertanya tentang survey yang kami sediakan. Okey, itu saja daripada kami. Assalamualaikum. Bye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
saya akan tunjukkanlah cara untuk redeem e-certificate siri webinar pada sesi sesi yang lepas pada bulan Februari dan juga bulan Mac. Okey. So, nanti sekejap saya letakkan akan stream. Okey. So, macam mana cara dia? Pergi kepada aredutech.com, okey? Dan okey, mungkin boleh Faisal boleh tolong tuliskan apa tu alamat address tu dekat dekat ruangan komen, okey? Okey, lepas tu kita nampak ada tab e-certificate kan? Alright, jadi kita klikkan e-certificate ni. Kat sini pun sebenarnya dah self explanatory dah sebenarnya kan. Dekat situ dia ada download e-cert. Tapi sebelum pada tu, kita scroll down ke bawah sekejap. Okey. Kita tengok sini yang hari tu punya apa webinar, okey. Kan ada yang pada bulan 2, pada Cikgu Ashafa kan, pada Dr. Su kan. Jadi mana kita nak kita perlukan kod. Okey, kod yang ada e-cert code ni. Okey, kita copy kan satu. Okay, kita copy kan di sini. Dan kemudian kita pergi, contohnya kita nak claimkan apa tu certificate untuk ni lah streaming recording atau CD 1 kan daripada Dr. Su ni. Okay, jadi kita klik download e-cert. Okay, dan kemudiannya okay, kita isilah dekat sini. Saya buat dummy sajalah kan. Tapi dekat sini kita kena isikan nombor IC. Yang ini bawah tadi kod tadi yang kita copy. Okey, lepas tu yang ini saya buat dummy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12. Okey. Lepas tu kita tekan download. Bila tekan download, okey. Sekejap ya. So sekarang ni kita akan dapatlah yang tadi tu nama aktiviti. Lepas tu tahap penglibatan kita peserta, lepas tu sijil penyertaan. Lepas tu ada apa ni, kalau kita dah masukkan satu kan IC kita, dia akan senarai, sebenarnya dia akan senaraikan semua sijil apa yang kita dah pernah ikutilah. Jadi kita boleh tekan saja klik pada download sijil. Dan kemudian kita akan dapat apa ni, sijil seperti berikut. Ini nama dia Surface Band Studio. Pandai ni. Kan cikgu ni memang pandai. Surface Band Studio. Okey. So rasanya okey tak? Okey tak?
nothing to requires travel, and for those who prefer to pack light when traveling, there are products designed to fit your needs, like the new ultralight and compact Powerlight 1700 series projectors from Epson. They weigh only 4 pounds and are as thin as a laptop, and deliver the performance you would expect from any bright Epson projector. Advanced features like wireless mirroring through Miracast makes these projectors turn into a smart display, easily project from your tablet or mobile device wirelessly. And with its easy adjustments like screen fit or automatic keystone correction, you will only have to focus on delivering a great presentation. With up to 3200 lumens of color brightness and up to 3200 lumens of white brightness, your content will be bright and colorful, even in daylight settings, thanks to Epson's 3 LCD technology. And with up to 1080p resolution, your full HD 1080p content will be sharp and clear, keeping your audience engaged. These stylish cutting-edge compact projectors are the perfect presentation tool for road warriors that need ultimate portability. Thin, light, and powerful. Take it anywhere where business takes you. The new ultralight and thin Powerlight 1700 series projectors from Epson. Powerful performance from a compact device. Epson, exceed your vision. Saya akan tunjukkanlah cara untuk redeem e-certificate CD webinar pada sesi sesi yang lepas pada bulan Februari dan juga bulan Mac. Okey. So, nanti sekejap saya letakkan naikkan stream. Okey. So, macam mana cara dia? Pergi kepada aredutech.com, okey. Dan okey, mungkin boleh Faisal boleh tolong tuliskan apa tu alamat address tu dekat dekat ruangan komen. Okey. Okey, lepas tu kita nampak ada tab e-certificate kan. Alright, jadi kita klikkan e-certificate ni. Kat sini pun sebenarnya dah self explanatory dah sebenarnya kan. Dekat situ dia ada download e-cert, tapi sebelum pada tu kita scroll down ke bawah sekejap. Okey. Kita tengok sini yang hari tu punya apa webinar, okey, kan ada yang pada bulan 2 pada Cikgu Ashafa kan, pada Dr. Su kan. Jadi mana kita nak, kita perlukan kod, okey, kod yang ada e-cert code ni, okey, kita copy kan satu, okay, kita copy kan di sini, dan kemudian kita pergi contohnya kita nak claimkan
apa tu certificate untuk ni lah streaming recording atau CD 1 kan daripada Dr. Su ni. Okay, jadi kita klik download e-cert. Okay, dan kemudiannya okay, kita isilah dekat sini. Saya buat dummy sajalah kan. Tapi dekat sini kita kena isikan nombor IC. Yang ini bawah tadi kod tadi yang kita copy. Okay, lepas tu yang ini saya buat dummy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Okay, lepas tu kita tekan download. Bila tekan download, okay, sekejap ya. So sekarang ni kita akan dapat lah yang tadi tu, nama aktiviti, lepas tu tahap penglibatan kita peserta, lepas tu sijil penyertaan. Lepas tu ada apa ni, kalau kita dah masukkan satu kan IC kita, dia akan senarai, sebenarnya dia akan senaraikan semua sijil apa yang yang kita dah pernah ikutilah. Jadi kita boleh tekan saja klik pada download sijil. Dan kemudian kita akan dapat apa ni, sijil seperti berikut. Ini nama dia Surface Band Studio. Pandai ni. Kan? Cikgu ni memang pandai. Surface Band Studio. Okey? So rasanya okey tak? Okey tak?